motor ni dah problem. Pantai barai, lampu barai, brake barai. Kita akan tunda motor ni. And then kita akan hantar mana weh? BikeWash dulu. Okay guys, ciao. Sekarang kita nak tunda motor yang breakdown ni. Kita pakai motor KSR juga bro. Peace out. Okay, sekarang kita dah tunda sampai ke sini. Ini dia toolbox. Kita akan tukar semua skru-skru yang karat, repair apa yang patut, tengok apa yang rosak sampai motor ni bergerak. Lepas tu kita hantar pergi BikeWash. Okay, kita tukar dulu skru untuk botol. Dia kacau saya. Yes. Okay. Alright. Okay. Screw. Kita nak tukar lampu belakang dengan lampu baru. Lampu ni kita dapatkan kat Mr. DIY bro. DIY dia jual lampu motor bro. Shoot art lah. Kita nak tengok sisi ke tak sisi. Nampak? Kita sudah tukar lampu baru. Tengok belah sini pula. Alright, memang cun bro. Sekarang kita tinggal nak pergi BikeWash.
guys, saya bukan mekanik, tapi saya berjaya hidupkan signal semua, buka brake, sekarat, motor sudah elok. Next, kita akan pergi BikeWash bro. Cuci dulu, baru boleh enjoy. Ciao. Kat mana bro? Kita dah sampai ke BikeWash. So ini proses terakhir. Kita hantar bagi diesel abang ah. Diesel Diesel. Alright. Buat Nanti poket depan belakang ikut package lah kan. Ada package dekat atas tu kan. Okay guys, so kita punya aktiviti restoration untuk hari ni dah selesai. Seperti mana yang korang tahu, kita orang dah tukar semua skru-skru yang karat. And then lepas tu minyak brake pun kita orang dah tukar pada color putih, kita orang dah tukar color merah. So lepas tu signal LED pun kita dah tukar daripada yang dah terkulai tadi. So kalau korang tengok pun dah kemas. So lepas settle semua tadi, kita orang dah pergi hantar dekat BikeWash. BikeWash dekat belakang Petronas Tesco Ampang. Kalau korang familiar tempat tu, belakang tu ada satu BikeWash, memang recommend lah, 55 Garage. Dia punya owner nama Adib. Korang boleh pergi hantar sana. Sana memang confirm okey. Lepas tu last kali saya ada add on nombor plate ni. Ni. Nanti lah. Carbon loop. guys, kita dah settle kita punya restoration. Motor dah cantik, dah cuci. So jangan lupa subscribe and thank you guys. Thanks to Ube. Ciao guys.